25 Julai lalu, Kampung Parit Sagil 3 di daerah Ledang meriah apabila ia menjadi tempat berlangsungnya pertandingan sukan rakyat antara kumpulan Tengku Mahkota Johor, Menteri Besar Johor dan pegawai daerah Ledang. Antara acara yang dipertandingkan ialah getah guntui, menyumpit, tolak tali dan baling tin. Sukan tersebut adalah antara acara program Kembara Mahkota Johor 2008 yang berlangsung selama 4 hari mulai 24 Julai lalu bertujuan mendekatkan istana dengan rakyat negeri ini. Selain menyertai sukan rakyat, Tengku Mahkota juga berkenan menyampaikan bantuan basikal kepada pelajar dari kampung berkenaan sumbangan Jabatan Agama Islam Johor. Rata-rata, penduduk kampung Parit Sagil 3 gembira kerana dengan pemilihan kampung mereka sebagai salah satu tempat persinggahan rombongan Kembara Mahkota Johor tahun ini, mereka berpeluang bermesra dengan Tengku Mahkota Johor serta beberapa pemimpin kanan kerajaan. Saya bersyukur di atas kunjungan Tengku Mahkota Johor datang ke Parit 3 ni kerana kami semua memang gembira, memang sangat-sangat bergembira. Pandangan saya menunjukkan alhamdulillah lah, terima kasihlah datang ke sini. Sempena program tersebut, Tabung Haji dan Kementerian Pelancongan masing-masing menderma sebanyak RM100,000 kepada Tabung Kembara Mahkota Johor. Thank you.